Salam sejahtera kepada semua murid. Bertemu kita sekali lagi pada kali ini. Seperti video-video Cikgu yang sebelum ini, kali ini Cikgu akan memberi penerangan atau teknik bagaimana menjawab soalan ini. Adik-adik kena tengok, dengar betul-betul, perhati di mana yang Cikgu tunjuk, supaya adik-adik betul-betul faham dan tahu bagaimana menjawab soalan KPS ini. Dan pada masa yang sama, adik-adik akan lebih faham tentang tajuk soalan ini. Kita mula. Mary meletakkan 2 bekas berisi air di padang sekolah seperti rajah di bawah. Bekas berisi air itu dibiarkan selama beberapa jam. Oke, bermana ada 2 bekas A dan bekas B. Kedua-duanya diisi dengan air, yaitu 250 ml air, dan di sini pun 250 ml air. Jadi sama banyaklah. Dan kedua-duanya diletakkan di padang sekolah. Bekas berisi air itu kemudian dibiarkan selama beberapa jam. Jadi kita pilih yang pertama, apakah pemboleh ubah yang dimalarkan? Maksudnya apa yang sama? Dalam soalan boleh tahu, tengok sekali pun boleh tahu sudah apa yang sama. Oke, boleh tahu sudah. Sini kita pergi yang pertama. Ada banyak sebenarnya untuk pemboleh ubah dimalarkan, banyak jawaban yang kita boleh dapat. Tapi di sini hanya perlu berikan satu jawaban saja, tapi Cikgu akan berikan kamu beberapa pilihan lah, supaya adik-adik ada contoh-contoh jawaban yang lain. Pemboleh ubah dimalarkan apa yang sama? Mula-mula kita tengok sini air sama banyak, tapi tidak boleh tulis air sama banyak, tidak boleh tulis begitu. Apa yang sama banyak tuh? Isi padu. Oke, jadi tulis isi padu air ataupun quantity air begitu. Oke, isi padu bermana air sama banyak. Sini 250, sini pun 250 ml air. Kemudian apalagi yang sama? Yang penting, oke? Nih, kedua-dua bekas ini, bekas E dan B diletakkan di padang sekolah. Bermana kedua-dua bekas E diletak di padang, bekas B juga diletak di padang. Jadi cara tulis dia tempat eksperimen dijalankan. Begitu. Apalagi? Bekas berisi air itu dibiarkan selama beberapa jam. Jadi mungkin boleh juga terima tempo, bukan tempo jam tau, tempo penyesatan. Tempo penyesatan. Maksudnya kalau bekas E dibiarkan selama 2 jam, bekas B juga dibiarkan selama 2 jam. Jadi 2 jam itu adalah tempo penyesatan. Kemudian pemboleh ubah dimanipulasi. Kalau kita tengok pemboleh ubah dimanipulasi, tengok satu kali pun tahu apa yang berlainan. Pemboleh ubah dimanipulasi sebenarnya apa yang diubah ataupun berlainan. Oke? Pemboleh ubah dimanipulasi ialah apa yang diubah ataupun apa yang berlainan. Berlainan tengoklah nih. Oke? Apa yang berlainan nih? Bekas E dia begini, bekas B begini. Jadi apa yang begini ini dengan yang begini ini? Apa ini? Size, tinggi, bentuk. Oke? Bentuk. Pemboleh ubah dimanipulasi bentuk. Jangan pula cakap apa yang dimanipulasi bekas. Itu jawaban tergantung. Jadi jangan macam Cikgu bagi tahu sebelum ini, apabila menjawab soalan pemboleh ubah mesti guna 2 perkataan atau lebih. Oke? Jadi bentuk bekas. Oke, bentuk bekas. Ataupun ada jawaban lain. Sebenarnya kalau kita tengok betul-betul, kenapa bentuk bekas sengaja dibuat begini, yang satu dan yang satu lagi dibuat begini? Guna yang bekas begini. Yang pertama guna bekas begini, yang kedua bekas B guna bekas begini. Apa sebenarnya tujuan orang yang menjalankan eksperimen ini, Mary? Apa sebenarnya tujuan si Mary menggunakan bekas yang bentuk begini, bekas bentuk begini? Apa sebenarnya? Sebab dia mau ubah apa? Dia mau ubah nih luas permukaan air. Sini luas permukaan air, sini pun disebut luas permukaan air. Dia mau ubah itu. Jadi jawaban yang boleh diterima luas permukaan
air. Oke, jarang murid yang akan dapat menjawab yang begini. Biasanya murid-murid akan nampak begini saja, bentuk bekas. Oke, ini saja. Murid yang rajin berpikir, dia akan tahu, dia akan nampak kenapa bentuk bekas diubah. Sebab dia mau ubah itu luas permukaan air, yaitu ini, luas permukaan air. Oke, kita pergi pembuluh ubah bergerak balas pula. Pembuluh ubah bergerak balas ialah apa yang diperhati. Maksudnya apa yang dijangkakan berlaku. Jangan pula bagi tahu bahwa apa yang diperhati maksudnya bekas E berisi air, bekas B berisi air, bukan begitu. Apa yang dijangka berlaku. Jadi pembuluh ubah bergerak balas bagi Cigu, jawaban Cigu adalah kadar penyejatan air. Kalau ada dicakap penyejatan air, itu saja penyejatan air bermana tiada keperluan menggunakan dua bekas beginilah. Guna satu bekas saja pun kita boleh mengkaji penyejatan air satu bekas. Tapi kenapa guna dua bekas yang berlainan bentuk begini? Sebab dia mau tengok kadar penyejatan air. Kadar maksudnya berapa cepat, berapa banyak. Jadi jawaban yang sesuai adalah kadar penyejatan air. Yang ini, kadar penyejatan air. Pembuluh ubah bergerak balas, kadar penyejatan air. Tujuan eksperimen ini semua ada ditahu, untuk menyiasat hubungan antara untuk menyiasat hubungan antara apa? Yang ini, pembuluh ubah dimanipulasi dan pembuluh ubah bergerak balas. Maksudnya untuk menyiasat hubungan antara pembuluh ubah dimanipulasi dan pembuluh ubah bergerak balas. Jadi pembuluh ubah dimanipulasi apa? Coba ambil yang ini, luas permukaan air. Oke, luas permukaan air dan apa? Dan pembuluh ubah bergerak balas. Apa pembuluh ubah bergerak balas? Nih, kadar penyejatan air. So jawaban dia dan kadar penyejatan air. Begitu. Jadi apa tujuan eksperimen? Untuk menyiasat hubungan antara luas permukaan air dan kadar penyejatan air. Oke? Boleh juga kalau ada mau guna tentang bentuk bekas nih. Bentuk bekas. Contoh untuk menyiasat hubungan antara bentuk bekas, guna yang ini, dan pembuluh ubah bergerak balas pula yang ini, kadar penyejatan air. Kadar penyejatan air. Oke? Senang, dua-dua boleh. Apa pemerhatian? Pemerhatian maksudnya beritahu apa yang dijangka akan berlaku ataupun dijangka berlaku. Pemerhatian. Pemerhatian di sini bukan bagi tahu bahwa bekas E berisi air, bekas B berisi air, bukan begitu. Oke? Pemerhatian maksudnya yang dijangka akan berlaku. Oke? Jadi dijangka berlaku di sini luas permukaan dia begini besar. Di sini luas permukaan dia kecil dan kita tahu bahwa ini adalah tajuk penyejatan. Maksudnya di sini air di sini akan cepat berkurang berbanding di sini. Kenapa dia cepat berkurang? Sebab luas permukaan dia besar yang terdedak pada matahari. Sini luas permukaan air yang terdedak pada matahari kecil. Maka proses penyejatan akan lebih lambat. Oke? Jadi jawaban sini apa pemerhatian? Air di bekas E akan lebih cepat tersejat. Air di bekas E akan lebih cepat tersejat ataupun akan lebih cepat berkurang pun boleh juga, berkurang. Oke. Tapi guna perkataan tersejat akan lebih cepat. Oke, boleh juga lah. Oke, boleh coba kita buat. Berkurang. Air di bekas E akan lebih cepat berkurang berbanding air di bekas B. Oke? Mesti sentiasa buat perbandingan. Di sini ada dua bekas E dan B, maka jawaban pun perlu buat perbandingan E dan B. Air di bekas E akan lebih cepat berkurang berbanding air di bekas B. Oke, boleh juga
air di bekas E akan lebih, ataupun tiada perkataan akan pun boleh. Air di bekas E lebih cepat tersejat berbanding air di bekas B. Begitu. Air di bekas E lebih cepat tersejat berbanding air di bekas B. Oke, sekarang inference. Inference ialah sebab. Beritahu kenapa air di bekas E lebih cepat berkurang berbanding air di bekas B. Beritahu kenapa air di bekas E lebih cepat tersejat berbanding air di bekas B. Nih, kenapa di sini lebih cepat berkurang berbanding air di bekas B? Oke, kenapa di sini lebih cepat tersejat berbanding air di bekas B? Sebab di sini luas permukaan dia lebih besar. Sebab luas permukaan air lebih besar. Sini luas permukaan air kecil saja. Maka proses penyejatan lambat, kadar penyejatan lambat. Jadi sebab kadar penyejatan air di bekas E lebih cepat berbanding di bekas B, ataupun sebab luas permukaan air di bekas E lebih besar berbanding luas permukaan air di bekas B. Begitu. So, ini jawaban dia. Air di bekas E lebih cepat berkurang berbanding air di bekas B, atau air di bekas E lebih cepat tersejat berbanding air di bekas B. Kenapa? Sebab kadar penyejatan air di bekas E lebih cepat berbanding di bekas B, atau sebab luas permukaan air di bekas E lebih besar berbanding luas permukaan air di bekas B. Begitu. Sebab itu di sini cepat berkurang, di sini lambat berkurang. Kenapa di sini cepat berkurang? Sebab luas permukaan sini lebih besar berbanding dengan luas permukaan air di bekas B di sini. Kemudian kita pergi hipotesis. Hipotesis yang ada di faham semakin yang cikgu sudah ajar sebelum ini. Boleh rujuk daripada video-video sebelum ini. Semakin corak PDM. PDM itu adalah dimanipulasi bagi cikgu lah. Oke, cikgu buat saja. Semakin corak PBG. PBG itu adalah pembuluh baba gerak belas. Jadi semakin corak PDM, semakin corak PBG. Maksudnya di sini ubah nih corak, ubah PDM, ubah corak, ubah PBG, maka dapatlah jawaban. Kita tengok PDM. PDM adalah pembuluh badi manipulasi. Pembuluh badi manipulasi. Nih, luas permukaan air. Sini besar, sini sedikit, kecil. Jadi corak di apa? Berkurang kan? Ataupun menurun? Kita tengok. Jadi semakin berkurang PDM adalah luas permukaan air, semakin corak PBG. Pembuluh bergerak balas adalah kadar penyejatan air. Sini, kadar penyejatan air di sini adalah lebih cepat berbanding dengan kadar penyejatan air di sini. Jadi menurun. Semakin berkurang luas permukaan air, semakin menurun ataupun berkurang juga boleh. Berkurang PBG, kadar penyejatan air. Begitu. Semakin berkurang luas permukaan air, semakin berkurang kadar penyejatan air. Ataupun kalau ada di biasa jika PDM corak, maka PBG corak. Begitu. Itu cara jawab. Jadi tukar PDM, tukar corak, tukar PBG, tukar corak, dapat jawaban. Jadi kita ubah jika luas permukaan air berkurang, maka kadar
penyejatan air berkurang. Selesai. Maksudnya di sini, jika atau kita guna yang semakin dulu, semakin nih luas permukaan, karena semakin berkurang luas permukaan, yaitu dari sini pergi di sini dia mengecil, semakin berkurang luas permukaan, semakin berkurang kadar penyejatan air. Sini mula-mula kadar penyejatan air dia cepat, tapi bila sudah pergi di sini kadar penyejatan air dia sudah berkurang. Oke, lambat. Atau kalau kita guna perkataan jika luas permukaan air berkurang ataupun menurun, maka kadar penyejatan air berkurang. Gitu. Nih. Jika luas permukaan air berkurang, maka kadar penyejatan air berkurang ataupun menurun. So, bila kita sudah dapat jawaban begini, lagi senanglah. Oke, kesimpulan adalah, oke, cukup pindah di sini supaya pernah. Oke, nih kesimpulan adalah asal kita dapat jawab yang ini, asal kita dapat jawab hipotesis, cikgu sudah bagi tahu bahwa, dan guru-guru lain, guru-guru sains adik-adik pasti ada ajar adik-adik bahwa kalau dapat jawab hipotesis dengan ataupun hubungan dengan betul, maka bila menjawab kesimpulan maka boleh salin balik saja jawaban hipotesis hubungan, dengan syarat jawaban hipotesis adik-adik itu betul. Kalau salin yang betul maka betul lah, kalau salin hipotesis yang salah maka salah juga kesimpulan. Oke, jadi boleh salin saja balik di sini. Gitu. Kesimpulan tuh, semakin berkurang luas permukaan air, semakin berkurang kadar penyejatan air. Jika luas permukaan air berkurang, maka kadar penyejatan air berkurang. Senang kan? Oke, terlalu senang. Jadi bagaimana? Adakah adik-adik paham? Tapi jangan risau. Adik-adik boleh tengok balik video ini, ulang balik video ini, tengok betul-betul, dengar penerangan cikgu. Dan kalau adik-adik ada apa-apa kemuskilan, adik-adik boleh tulis persoalan adik-adik di ruangan di bawah video ini, dan cikgu akan pergi respon. Oke? So, itu saja untuk kali ini. Harap adik-adik paham, betul-betul paham, ataupun kalau tidak 100% paham pun banyak yang difahami bagaimana untuk menjawab soalan tajuk penyejatan ini yang berkaitan dengan KPS. KPS itu kemahiran proses sains. Oke? Jadi jangan lupa klik like, subscribe, dan juga kongsikan video ini kepada kawan-kawan adik di sekolah-sekolah supaya mereka akan turut mendapat kebaikan daripada rekaman video ini. Cikgu akan buat lagi banyak video, bukan saja tentang teknik menjawab, tapi juga tentang tajuk-tajuk, oke, topik-topik pengajaran dalam sains, bagaimanapun itu akan memakan masa, oke. Jadi itu saja. Semoga adik-adik akan terus sehat walafiat dan bahagia bersama keluarga ataupun orang-orang yang tersayang, oke. Jaga diri bagus-bagus. Sekian dan terima kasih.